Hai korang, macam mana? Teacher tadi tengah cakap-cakap. Sekali cakap sorang-sorang. Tapi tak apa, teacher kembali semula bersama korang semua. Ha, nampak tak? Okey. Jadi semua dah salin belum? Okey, inilah gambar ya kepada nephron. Okey, semua dah? Semua jelas nampak tak? Okey, semua nampak? Alright, semua jelas? Ha. Okey, so jadi dalam bio, okey, memang kita akan sentiasa berusaha. Okey. Walaupun kita ada apa jua dugaan dalam nak belajar bio ni, tetapi teacher selalu ajar kepada student teacher untuk semua orang kata apa, jangan putus asa dan sentiasa berusaha kerana dugaan biologi itu pasti akan ada. But kita akan sentiasa tersenyum. Okay, so ini adalah ini dipanggil sebagai okay, ductus, okay, pengumpul, alright. Ini dipanggil sebagai collecting duct. Eja duct tu betul-betul bukan duct, duct tu dong. D-U-C-T, okay. So semua dah salin. Alright, so bagi love, like, banyak-banyak. Love, like, banyak-banyak kepada nephron awak semua. Okay, baiklah. So, dekat sini, okay, sebagaimana yang awak boleh nampak, okay, apa yang telah teacher lukiskan ini, okay, untuk pengetahuan kepada sesiapa yang tak tahu, okay, ini adalah struktur yang dipanggil sebagai nephron. Okey, nephron Jadi bagi yang tertanya-tanya di manakah lokasi nephron itu sebenarnya, okey, lokasi nephron itu di dalam struktur awak punya ginjal. Yang di mana dalam setiap ginjal ada beratus-ratus ribu nephron. Okey, jadi untuk orang kata menentukan sama ada awak punya ginjal itu okey ataupun tidak, dia akan ditentukan oleh berapa peratus, okey, nephron ini boleh digunakan. Alright, awak nampak dia macam bentuk yang besar kan? Tetapi sebenarnya nephron ini sangat-sangatlah halus dan kecil. Alright, so semua dah habis salin belum? Okay, teacher bagi masa 1 minit. Okay, untuk semua orang salin sebanyak mungkin. Okay, salin sebanyak mungkin dalam masa 1 minit. Okay, make sure awak semua salin. Alright, semua jelas ya? Kalau jelas bagi love banyak-banyak. Kalau jelas bagi love banyak-banyak. Okay, baiklah. So, untuk pengetahuan awak, ini adalah struktur daripada salur darah yang masuk ke dalam kita punya ginjal. Okey, jadi alright, kalau awak tertanya-tanya, okey, so teacher terangkan dulu, okey? Teacher terangkan dulu, jadi lepas ni nanti teacher akan bagi nota kepada awak. Okey, dengar dulu, okey. Jadi siapa yang ada soalan boleh je kemukakan soalan. So selepas habis live ni, teacher akan jawab satu persatu soalan daripada awak semua yang telah awak bagi dalam chat live tu. Okey. Alright. So, ini adalah salur darah atrial yang di mana ia merupakan salur darah yang agak besar. Jadi untuk pengetahuan awak, okey, kita punya ginjal ni, okey, dia akan menapis bahan kumuh. Yang di mana bahan kumuh biasanya adalah terdiri daripada asid amino yang berlebihan ataupun bahan buangan bernitrogen yang berlebihan, air yang berlebihan, okey, garam mineral yang berlebihan, okey. Jadi semua struktur-struktur ataupun bahan kimia tersebut yang telah teacher sebutkan tadi, okey, itu semua diangkut di dalam darah kita. Faham?
Okay? Jadi, untuk pengetahuan bagi sesiapa yang baru nak belajar, okay, ginjal fungsi dia adalah untuk membersihkan, okay, kita punya darah daripada, okay, sebarang bahan buangan yang boleh membahayakan kita. Right? Awak kena tahu bahawa dalam salur darah kita tak boleh ada bahan asing yang sangat banyak. Kenapa? Sebab dalam salur darah kita, okey, kita ada darah merah. Yang mana darah merah tu perlu mengangkut oksigen secepat mungkin. Jadi, kalau ada roadblock dengan bahan-bahan buangan yang tak perlu ni, ya, habislah kita. Kita tak boleh bernafas. Ha, sebab itulah, ya, ginjal akan bantu kita untuk buang bahan buangan yang berlebihan yang badan kita tak guna ni. Ha. Alright, lebih spesifik lagi, bahagian ginjal yang bantu kita ialah pandai. Tengok semua pandai, iaitu nephron, betul. Okey, jadi ya, darah, okey, akan masuk, alright, ke dalam atriol, okey, dan akan pergi ke glomerulus. Alright. Untuk pengetahuan awak, ya, darah yang diangkut daripada atriol ini, ya, merupakan darah yang, ya, mana dia punya volume dia, isi padu dia tu, ya, sangat tinggi. Alright, kenapa? Sebab atriol tu dia punya luas dia adalah sangat besar. Okey, namun apabila darah-darah daripada atriol ini memasuki glomerulus, untuk pengetahuan awak, glomerulus adalah, ya, ya, dia macam struktur yang mana mempunyai laluan darah yang sangat halus. Ha, okey, cuba bayangkan, awak boleh bayangkan, ya, darah daripada atriol tu macam air pilih bomba. Ha. Okay, bila awak buka, air pilih bomba tu kan laju kan, macam tu kan. So, cuba bayangkan, ya, air pilih bomba yang laju tu awak nak masukkan, ya, dalam apa? Dalam plastik es krim. Ah, contoh, dia kata contoh. Okay, so apa yang akan berlaku? Maka, ya, apabila ada darah yang bertekanan hidrostatik yang tinggi. Tekanan hidrostatik ialah tekanan yang dikenakan ataupun yang wujud disebabkan, ya, kuantiti ataupun isi padu darah tersebut sangat banyak. Jadi bila, ya, ada darah yang banyak cuba nak masuk dalam glomerulus yang halus, itu akan menyebabkan, ya, berlakunya tekanan hidrostatik. So, bila ada tekanan hidrostatik telah menyebabkan, okey, garam mineral, ya, air, so teacher tulis kat sini, air garam mineral, yang sini, garam mineral, okey, air, ya, akan meresap masuk ke dalam kapsul Bowman. Ha, jadi bila dia masuk, macam tu kan. Okey, so dia akan meresap masuk dalam kapsul Bowman. So, kapsul Bowman tu akan tadah. Jangan salah faham. Yang masuk ke dalam ini, okey, tiada sama sekali darah yang masuk. Okey? Ha, jadi, kalau katakan darah yang masuk, so, you are in danger. Maksudnya, glomerulus awak tu dah bocor sangat. Awak kena ingat. Alright, ya, glomerulus itu, okey, dia punya luas hanya boleh membenarkan air dan garam mineral sahaja untuk melalui dia dan masuk ke dalam kapsul Bowman. Faham tak korang? Faham tak? Teacher terangkan ni. Kalau faham, jangan faham, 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 faham. Kalau faham, love, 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 banyak-banyak. Kalau faham, like, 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 banyak-banyak. Kalau faham, jangan lupa share. Cepat-cepat, cucu nak tengok. Ya, jelas faham tak korang? Okay, bagus. Ya, semua faham, jelas. Alright, so, ya, bila dia dah masuk, air dan garam mineral tersebut, okay. So, dia dipanggil di dalam ini sebagai, alright, ya, yang ni macam katakanlah, dia cuba warna merah ni,
Okay, sebagai hasil turasan. Okay, hasil turasan. Okay, so dalam bahasa Inggris dia panggil filtrate, glomerulus filtrate. Filtrate, macam tu, okay. Alright, so, alright, hasil turasan tersebut, alright, akan diangkut masuk, okay. Akan diangkut masuk yang di mana dia akan melalui, alright, tubul berlingkar proximal. So, dia akan melalui tubul berlingkar proximal tu. Okay, so, dekat tubul berlingkar proximal ini, alright, akan berlaku penyerapan semula air. Ha. Okey, penyerapan semula air. Ha. Okey, kalau katakanlah kita punya, ya, orang kata apa? Salur darah kita ketika itu, ya, salur darah kita tu darah kita pekat sangat, kurang sangat air. Okey, maka air akan dikembalikan ke dalam salur darah kita. Alright, jelas tak? Jelas eh? Okay, so awak kena ingat tubul berlingkar proximal yang di mana dekat tubul berlingkar proximal akan berlakunya penyerapan semula air. Okay, tetapi kalau katakanlah ya, kita punya salur darah tu ada banyak sangat air ketika tu. Yalah, contoh hari ni kita minum air yang sangat banyak. Alright, so apa yang berlaku? Okay, tiada penyerapan semula akan berlaku di tubul berlingkar proximal. So air tak akan masuk balik dalam tubul berlingkar proximal. Ya ke? Tak. Tak ada air yang akan dikembalikan. So ingat, dengar betul-betul apa yang teacher cakap. Apabila hasil turasan sampai di tubul berlingkar proximal, okay, maka kalau sekiranya kita punya salur darah itu mempunyai kepekatan darah yang sangat tinggi, maksudnya darah kita tu kurang air, jadi air dalam tubul berlingkar proximal akan dimasukkan balik, diserap kembali ke dalam salur darah kita. Kat mana salur darah? Oh, teacher lupa nak lukis kepada awak ni. Untuk pengetahuan awak, alright, jadi di sekeliling ni, okay, nampak tak ada berlingkar. Sebenarnya struktur nefron ni akan terdapat lingkaran salur darah. Salur darah akan melingkar. Sorry korang. Okay, macam tu. Nampak tak? Okay, jadi teacher tak lukis lah sebab nanti nampak banyak sangat . Jadi awak kena ingat nefron tu, jadi sekeliling nefron tu akan dikelilingi oleh salur darah. Okay, jelas tak sekat ni? Jelas? Faham tak? Faham tak? Okay, bagus. Baik, so kemudian, alright, perjalanan diteruskan lagi sehinggalah tiba di liku Henle. Di liku Henle juga, alright, akan memfokuskan kepada penyerapan semula air juga. Di sini akan berlaku penyerapan semula air. Jadi kalau katakan dalam salur darah tu, dan salur darah ni, okay, ada banyak air, so dia tak balik semula lah. Dia tak pulangkan balik lah air dalam salur darah tu. Boleh faham? Mungkin korang macam macam masih lagi confused. Jangan risau. Lepas ni teacher akan bagi ayat kepada awak. Okay, awak senang nak ingat macam ni. Alright, dekat tubul berlingkar proximal, air akan diserap kembali masuk ke dalam salur darah kalau salur darah kurang air. Kalau salur darah tak kurang air, tak perlulah. Kalau sampai dekat liku Henle, alright, dekat liku Henle pun dia check sekali lagi salur darah itu ada banyak air tak. Kalau katakan salur darah kita masih lagi ada banyak air, so dia tak perlulah pulangkan balik air ke dalam badan kita ni, salur darah kita ni. Tapi kalau katakan dalam salur darah kita ni kering sebab kita terlupa nak minum air,
Maka di liquid Henle pun ada pemulangan semula air ke salur darah kita. Faham tak? Faham kan? Alright? Okay. Namun berbeza di tubul berlingkar distal. Okay, kalau proksima nak serap balik air, liquid Henle nak serap balik air, tapi di tubul berlingkar distal, ya, dia lebih fokus kepada penyerapan semula garam mineral. Ha, okay. So dekat sini, alright, lebih fokus kepada penyerapan semula garam mineral. Jadi kalau katakan dalam salur darah kita, alright, yeah, ada banyak sangat air, cair sangat, eh. Jadi di tubul berlingkar distal, yeah, kita akan pulangkan kembali garam mineral, alright, yeah, kepada salur darah kita, mineral salts, okay, to our blood vessel, okay. So that kita punya tekanan darah kita sentiasa dalam keadaan stabil, dalam erti kita kata dalam kepekatan isotonik. Faham tak? Boleh jelas tak? Eh? Jadi, ya, apabila tiba di duktus pengumpul, maka yang terhasil di duktus pengumpul adalah urea, okay, bahan kumuh. Alright, bahan kumuh tu waste product lah. Eh, waste product. Ya, tak kira apa jua bahan garam mineral yang ada. Dan ya, hasil daripada sini, okay, kita ada juga air yang berlebihan. Okay, so semua ini apabila dicampur, dia akan menjadi, okay, urine. Okay, di sinilah urine ataupun air kencing. Urine, eh. Urine dalam bahasa Melayu, urine dalam bahasa Inggeris. So, yang awak nampak ada branch ni. Okay, so sebenarnya branch ni yang dia berikatan dengan tubul berlingkar distal ni lah. Okay, so awak nampak tak? Dia punya duktus pengumpul tu satu. Tapi dia ada banyak cabang yang attach kepada tubul berlingkar distal tu. Boleh faham? Faham tak korang? Jelas tak semua orang? Jelas ke? Okey, bagus. Ya, yeah, kalau jelas bagus. Kalau jelas bagi love banyak-banyak. Okey, kepada yang tertanya-tanya, teacher pergi mana? Okey, teacher sebenarnya sedang membaca, cuba nak tengok komen daripada korang di belakang tu. Sebab teacher tengah, ya, yeah, orang kata apa? Buat live ni, so phone tu ada kat situ. Okey, so kalau semua jelas, alright, so teacher padam dulu. Okey, kepada yang nak SS ambil gambar. SS. Okay. Alright. So, mesti ramai yang tertanya-tanya, teacher Atia ni macam pelik je. Tak macam cikgu-cikgu lain. Gembira semacam je. So, sorry lah semua. Teacher memang, bagi teacher, kegembiraan utama teacher adalah student teacher. Kegembiraan utama teacher adalah mengajar biologi. So, walaupun penat setara mana sekalipun, once teacher masuk ke dalam kelas automatik, awak akan nampak teacher happy macam ni. Ha, kalau awak tak percaya, awak tanyalah mana-mana student teacher. Sepanjang 20 tahun teacher mengajar, mereka tidak akan pernah sekali nampak teacher dalam keadaan moncong ke, nangis ke. Tak, teacher sentiasa happy sebab teacher ada korang. Okey, baik. Jom. Okey, kita tulis. Alright. Jadi awak dah kenal dia punya struktur. Alright, so sekarang ni, okey, kita nak tahu bagaimana proses itu berlaku. Baiklah. So, macam teacher beritahu tadi, ayat pertama awak mestilah, okay, ada perkataan di manakah ia berlaku. So, awak kena tulis, okay, yang pertama, proses pembentukan, alright, urine, okay, berlaku, alright, di nefron ginjal. Ha, okay, alright. Okay, process. Okay, production of urine. Alright. Okay, occur
nephron of kidney. Okay, so awak pun dah settle yang pertama. Okay, kemudian bila awak dah cakap tu, kan teacher cakap awak kena kenalkan apakah peringkat yang ada di dalam pembentukan urin tadi. Okay, so terdiri ataupun melibatkan terpulang pada awal. Okay, ini teacher bagi ayat minimum. Paling busu, paling sikit yang awak perlu hafal tapi awak dapat markah penuh. Ha, senang kan? Alright, terdiri daripada tiga peringkat utama. Okay, tiga peringkat utama. Alright, okay, iaitu proses, okay, ultraturasan, okay, kemudian koma, alright, penyerapan semula, okay, dan okay, rembesan. Alright, so involve three main stages, okay, which are, okay, alright, process of ultrafiltration, okay, reabsorption and secretion. Okay, so dekat situ awak dah dapat dua markah yang utama. Okay, so kemudian, okay, apa lagi ayat yang perlu kita tulis untuk dapatkan markah 10 ni? Okay, so semua tulis tak ni? Nampak tak? Nampak tak apa yang teacher tulis? Okay, so teacher gerakkan sikit. In case kalau awak rasa macam tak berapa jelas, tak nampak. Okay, pada bahasa Inggeris. Okay, baiklah. Alright, so apa lagi untuk ayat yang seterusnya? Okay, untuk ayat yang ketiga, alright, iaitu, okay, alright, so proses bermula, okay, apabila darah, okay, dari atriol ataupun arteri pun kita terima, okay, atriol dan arteri pun kita terima, okay, memasuki, alright, glomerulus. So segala-galanya bermula apabila darah itu masuk ke dalam glomerulus. Okay, so process starts when blood from arteriole, alright, enter glomerulus. Enter glomerulus. So bila dia dah masuk glomerulus, okay, apa yang teacher cakap tadi? Apa yang akan wujud? Yes, pandai korang. Yang akan wujud ialah tekanan hidrostatik. Okay, alright. So, okay, seterusnya ialah, okay, alright, so air, dan garam mineral, okay, akan, alright, meresap masuk ke dalam kapsul Bowman, okay, daripada glomerulus, okay, akibat tekanan hidrostatik. Alright, tekanan hidrostatik yang wujud di glomerulus. Okay, faham tak? Faham tak korang? Jelas? Okay, nampak tak? Kata air dan garam mineral yang akan meresap, masuk ke dalam kapsul Bowman. Awak juga boleh cakap air dan garam mineral meresap keluar daripada glomerulus memasuki kapsul Bowman. Boleh, as long as awak ada cakap, okay, ada berlakunya air dan garam mineral yang keluar daripada
Okay, glomerulus memasuki kita punya capsule Bowman. Jelas tak? Okay? Boleh? Boleh semua? Okay tak? Alright? Boleh? Teacher ni macam risau ya kalau semua ni ada tak faham tak? Okay? Okay, bagus. Oh, bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Okay, okay. So, yang ni mesti korang dah tuliskan. Semua dah tuliskan ini kan? So, teacher boleh padam ya? Alright. So, untuk bahasa Inggeris yang ni. Okay, teacher boleh padam ni jap. Okay. So, untuk yang ni. Okay. Water and mineral, okay, salt, okay, will diffuse, alright, into Bowman's capsule, alright, from glomerulus due to hydrostatic pressure that occur at glomerulus. Hydrostatic pressure that occurred at glomerulus. Okay, so bila ada hydrostatic pressure that dia dah masuk ke dalam, orang kata apa, capsule Bowman. So apa yang akan terhasil? Ha, maka alright, hasil alright tu rasan glomerulus. Hasil tu rasan glomerulus akan diangkut. Okey, hasil tu rasan glomerulus akan diangkut ke tubul berlengkar proximal. So kemudian hasil turasan tersebut, okay, akan diangkut ke tubul berlingkar proximal. So, alright, the glomerulus filtrate, okay, glomerulus filtrate, okay, will be transported, okay, to proximal convoluted tubule. Proximal convoluted tubule. Ha, okay. Baik. So apa yang akan berlaku di proximal convoluted tubule? Tubule berlingkar proximal tadi teacher cakap apa? Yes, betul. Penyerapan semula air. Bagus, bagus. Okay, so teacher padam ni. Alright. Korang semua faham tak? Jelaskan. Jelaskan teacher. Okay, bagus. Alright. So, kemudian alright. Jadi sambungan kepada ni apa yang berlaku? Okay, di sini. Alright. So, yang akan berlaku ialah okay, penyerapan okay, semula alright, air akan berlaku, alright, di tubul berlingkar proximal, okay, apabila, hormon ADH, hormon ADH kepada yang masih ingat, okay, hormon ADH dia punya fungsi, alright, adalah untuk merangsang penyerapan semula air. Jadi maksudnya dia bantu untuk air itu masuk balik ke dalam salur darah. Okay, apabila hormon ADH dirembes, okay, alright. So dia nak cakap berlakunya penyerapan semula air. Okay, so awak boleh juga tulis sebenarnya berlaku penyerapan semula air dari tubul berlingkar proximal ke salur darah, boleh. Okay, tetapi sebenarnya kalau awak tulis juga macam ni, kita boleh terima. Okay, alright. So dekat sini, dalam ni reabsorption of water will occur at okay proximal okay convoluted tubule, okay, alright, when ADH hormone okay had been secreted,
had been secreted. Ah, okay. Jadi hanya akan berlaku ya penyerapan semula air kalau ada hormon ADH. Jadi untuk hormon ADH tu dirembeskan ataupun dikeluarkan oleh otak kita ya yang secret hormon ADH tu. Okey, hormon ADH tu hanya akan dikeluarkan kalau dalam salur darah kita mempunyai air yang sedikit. Jelas tak? Faham tak korang? Okey, jelas ya? Ah, bagus. Alright, so kemudian ya apa yang berlaku selepas itu? Ah. Jadi lepas di tubul berlingkar proksima, okey dia akan pergi mana? Pandai dia akan pergi ke liku Henle. Liku Henle. Baik. Sambungan dia ialah alright. So selepas dia pergi ke tubul berlingkar proksima, okey kemudian alright selepas itu, okey selepas itu, alright. Okay, hasil turasan, okay, hasil turasan akan diangkut, alright, diangkut ke liku Henle, alright, untuk, okay, penyerapan semula air juga, ha, okay, dan kemudian dia akan ya, ah diangkut ke liku Henle. Jadi kalau katakan ada perlu untuk air masuk, so di liku Henle pun ada penyerapan semula. Okay, so alright, after that, okay, alright after that, okay, the filtrate, okay, will be alright transported, alright transported to loop of Henle, alright, for reabsorption of water, also reabsorption of water also, okay, alright. So sama juga. So kalau melibatkan penyerapan semula air, mesti ada hormon ADH. Jadi kalau katakan kita punya salur darah perlukan air dengan banyak. So, ya perlu ada penyerapan semula air. So, hormon ADH pun akan ada dengan banyak. Korang jelas tak ni? Faham tak korang? Jawab faham, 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 faham. Okay, jawab faham, teacher. Faham, faham, faham. Okay, so, ya, adakah cerita kita tamat di sini? Tak. Okay, kita ada masih perjalanan. Kan ada lagi. Okay, kemanakah selepas liku Henle? Kemudian, alright, dia akan pergi ke tubul berlingkar distal. Okey, so yang ni dah boleh padam kan? Okey, yang ni dah boleh padam. Alright, so kemudian, okey, kemudian, alright, hasil turasan, okey, akan diangkut, diangkut ke tubul berlingkar distal. Tubul berlingkar distal. Okey, tubul berlingkar distal. Alright, boleh? Boleh? Ah, jelas, jelas. Okey. Ah, bagus, bagus. Okey, untuk okey penyerapan okey semula garam mineral. Okey, apabila hormon okey aldosterone, hormon aldosterone dirembes. Okey, jadi kalau tadi alright, kalau untuk penyerapan semula air hormon ADH, tapi kalau penyerapan semula garam mineral, okey, dia melibatkan hormon aldosterone yang bantu. So hormon aldosterone dirembes oleh kita punya ya kelenjar adrenal yang ada di ginjal. Okey. Alright. So kalau katakan dia detect dalam kita punya salur darah tu macam kuranglah garam mineral, ada banyak air je. So, apa yang berlaku? Okey, hormon aldosterone dirembes oleh ginjal kita. Okey, bukan dirembes oleh kelenjar adrenal di atas ginjal kita, dan barulah
akan ada penyerapan semula garam mineral. Jelas tak kurang? Baguslah. Oh, bahasa Inggeris ni Okay, and then, okay, the filtrate, alright, will be, okay, transported, to distal convoluted tubule, tubule for reabsorption, reabsorption of mineral salts, when aldosterone, had been secreted. Okay, jelas? Faham? Okay, jelas tak? Okay, baguslah korang ni. Korang memang awesome. Memang pandai semuanya. Okay, so seterusnya, lepas dah sampai dekat, tubul berlingkar distal, okay? So, akhirnya dia tiba di, di duktus pengumpul. Maka, urine, akan dihasilkan, di duktus pengumpul. Urine dihasilkan di duktus pengumpul yang terdiri daripada air berlebihan, urea dan bahan kumuh. Okey, so dalam kita punya urine tu ada air berlebihan, ada urea dan juga bahan kumuh yang lain. Okey, so dalam bahasa Inggeris ni, no worries, I will never forget you. Okey, so untuk yang terakhir ni, baik. So dia kata urine, will be produce, in, macam sengit sekejap teacher padam ni lah. Sengit pula. Tapi sebenarnya sengit itu seni sebenarnya. So urine, will be formed, will be produced pun sama, boleh. And collecting duct. Alright, that consists of excessive water, urea, and waste product. Selepas urine dihasilkan dalam duktus pengumpul, maka stage yang terakhir. Urine akan diangkut. Urine akan diangkut pergi ke mana? Urine akan diangkut oleh ureter ke pundi kencing. Urine akan diangkut oleh ureter ke pundi kencing. Urine akan diangkut oleh ureter ke pundi kencing untuk disingkirkan. Disingkirkan. So urine will be transported to urinary bladder. Urinary bladder by ureter for excretion process. So jelas tak sini? Faham tak? Jelas tak? Rasa macam wow. Macam cepatnya masa berlalu, betul? So tadi teacher ada jelaskan bahawa pembentukan urine itu dia melibatkan tiga peringkat, iaitu ultraturasan. So, di manakah berlaku ultraturasan tu? Ultraturasan, iaitu berlaku di glomerulus, ultra, which mean the very, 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 very halus one,
Nah, so ultraterasan berlaku di glomerulus yang di mana darah, okay, telah ditapis di glomerulus yang mana, okay, air, garam mineral akan meresap masuk, okay, ke dalam capsule Bowman. So itu adalah ultraterasan. Kemudian penyerapan semula melibatkan, okay, tubul berlingkar proximal, penyerapan semula air, okay, liquid Henle, penyerapan semula air. Tubul berlingkar distal, penyerapan semula garam mineral. So, untuk peringkat yang ketiga, iaitu rembesan semula berlaku di duktus mengempul. Kenapa? Sebab dia merembeskan, okay, apa jua yang tidak diperlukan oleh badan kita untuk membentuk urin supaya boleh disinggirkan melalui air kencing kita. So, teacher pesan kepada korang semua, jangan tahan kencing. Nanti akan wujud batu. Walaupun kita nampak air kencing tu bila dia bentuk batu, nampak macam bentuk batu kristal. Tapi kita tak nak, tak nak jadi saudaga batu karang. Okeylah. Jadi teacher rasa masa sangat mencemburui kita. Okey, so bagi sesiapa yang ada soalan-soalan yang banyak tentang biologi, tak ada masalah, you can always, alright, contact me. Awak boleh sentiasa contact teacher di nombor telefon teacher 012-695-3894. Awak boleh follow teacher punya Instagram, Saidatul Apendai. Okay, dan teacher punya Facebook, Saidatul Atia Muhammad Apendai. Dan juga teacher punya YouTube channel, okay, Biology Class Teacher Atia. Namun yang paling best sekali ialah, korang ikuti join kelas OTC bersama teacher. So, kalau kelas OTC, every week awak akan jumpa teacher. Kalau awak seronok belajar biologi, jomlah join OTC. Okeylah, sebelum teacher menggoda diri, teacher ucapkan ribuan terima kasih, jutaan, bilion terima kasih kepada semua yang berada di luar sana. Thank you so much wherever you are. And teacher mohon maaf sekiranya ada sebarang salah dan silap ataupun hiccups during teacher mengajar sepanjang live ini. Sehingga kita berjumpa lagi pada masa akan datang, mungkin minggu depan. So stay tuned. Okay, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye.